Okey, saya mula ya Okey, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua pelajar dan guru-guru yang ada di koti pagi ini Okey, saya perkenalkan diri dulu Saya Cikgu Oja yang uh, mengajar di Manjung Perak sekarang Okey, uh, kali ini kita bersiaran dari channel Cikgu Tan Wiju yang berasal dari Teluk Intang, Perak dan sedang berkhidmat di daerah Barang, Sarawak. Okey, uh, saya perkenalkan guru-guru yang ada di konti pagi ini iaitu uh, Cikgu Ati, Cikgu Tan Huiju sebagai presenter kita pagi ini, Cikgu Norazlin Razlin dan Cikgu Wong. Okey tanpa melengahkan masa lagi, mari kita ikuti kelas matematik ulang kaji kita pada pagi ini dengan tajuk Luas Permukaan Bentuk Tiga Dimensi yang akan disampaikan oleh Cikgu Tan. Okey, dipersilakan. Ya, hello. Pelajar-pelajar. So, uh, hari ini kita uh, buat apa yang kita buat adalah yang sambungan daripada minggu lepas. Minggu lepas kita uh, masih ingatkah apa kita belajar minggu lepas? So kita uh, untuk continue. okay. So mula-mula saya nak anda perkenalkan diri dulu. Sila tuliskan nama penuh dan sekolah dari mana anda. Okay. So saya nak minta anda tulis nama penuh dengan nama sekolah di ruangan chatnya. Okay. Saya nampak yang SMC Telang Usan sudah ada tulis. Okey, so yang lain-lain itu uh, sila tuliskan nama penuh anda dengan uh, sekolah. Okey. Hey, okay, so boleh kita mula? Hello. Tak ada suara. Okey, boleh Cik Getan, silakan. Boleh, boleh. Okey. So, sila tuliskan nama ya dengan uh, sekolah. Okay, so kita buat ulang kaji dahulu. Okay, saya perlu anda sediakan, sediakan kalkulator uh, dengan kertas. Okay, kita ada uh, beberapa soalan sebagai ulang kaji. Okay, apa ini, luas, apakah bentuk ini? So kita buat ulang kaji apa yang kita belajar pada minggu lepas, iaitu luas permukaan kubus, cuboid, piramid, prisma, silinder dan cone. Apa yang kita belajar tapi saya tidak ambil semua. Saya ambil sikit saja. So kita buat sedikit ulang kaji dulu sebab hari ini apa yang anda belajar ada kaitan dengan apa yang kita belajar minggu lepas. Nanti kita akan cuba selesaikan masalah yang berkaitan dengan luas permukaan. Okey, bentuk tiga dimensi. Okey, ini adalah soalan pertama. Okey, boleh buat tak soalan ini? Masih ingat tak formula untuk bentuk ini. Okey, apakah bentuk ini? Apakah bentuk ini? Apa yang masih ingat? Adakah dia kubus, cuboid, piramid, prisma, silinder atau kon? Okey, apakah formula masih ingat tak anda? Apakah formula untuk kon ini? Kalau kon ada dua ada berapa muka yang ada? Sini bawahnya adalah satu apa bentuk ini? Saya tidak nampak uh, message lah. Uh, sila beri jawapan anda dalam uh, chatnya. Okey, ini adalah satu bentuk bulatan. Untuk bentuk ini namanya adalah cone. Kalau untuk cone ada dua muka. Yang bawah ini adalah satu bulatan. Manakala yang ini adalah satu sektor dalam bulatan. So, kita lihat di sini ya. So, untuk bentuk cone ini, kita akan nampak satu bulatan, betul? Dan jejarinya, jejarinya adalah J sama dengan berapa? Kita dapat lihat di sini kan? Ini adalah lima. So, J adalah 5. Okay. okay ya, saya cuba pakai Epic Pen hari ini. So, bentuk sektor ini, bent, uh, formulanya adalah pi J S. Kalau untuk bulatan adalah pi J kuasa 2. Okay. Kalau ini pi J kuasa 2, masih ingat tak? Pi, apakah formula untuk pi? Pi adalah 22 per 7. Manakala untuk ini kita perlukan S. Masih ingat tak apa S ini? S ini adalah yang condong. Okey, kita boleh nampak satu segitiga dalam kon ini ada jawapan tak dalam chat itu? Saya tidak nampak ada chat. Oh, ada belajar dari belum, apa? Belum ada SMK. jawapan. Belum ada jawapan. Dapat tak anda tulis dalam chat? Ya. Yeah. Oh, ada dari SMK Sultana Asma. Oh, jauhnya. Okay, saya bersiaran dari Sarawak. Sana ha? Asma, uh. Ha. SMK Komplek Sombada. Oh, banyak-banyak yang jauh. Ha? Okay, so daripada segi tiga ini, kita tahu tapaknya adalah lima. Manakala untuk ini, tingginya berapa? Tingginya adalah sama dengan ini kan? So, maksudnya ini adalah tingginya 12. Tetapi, kita perlu cari S. Apakah S-nya? S adalah hipotenus bagi yang ini. Bagi dalam segi tiga ini, kita dapat gunakan teorem Pythagoras. Yes. Jojin. Yes. Your answer is correct. Answer is 13. Jawapannya adalah 13. So, kita dapat. Okay. Sekarang kita cuba. Ha? Okay. Sudah so dapat jawapan tak? Saya nak anda cuba dulu. Baru cikgu bagi jawapannya. Ini sebagai ulang kaji. Apa yang kita belajar uh, minggu lepas. Untuk uh, pelajar yang uh, lebih, I mean, so, uh, contohnya tak, uh, tingkatan 3, 4, 5, saya rasa ini tidak susah kan? Pernah sudah anda belajar. Okay, untuk uh, pelajar in uh, pelajar uh, kita belajar ini masa tingkatan 2 dan tingkatan 3. So, sekarang kita cuba ya apa yang kita dapat. Okey, siapa yang pertama dapat jawapan? jojin 282.857. Okey, betul ke Okay, mana yang lain? Kita cuba dulu. Ha? Okay, bagaimana macam mana kita nak buat? Kita perlu gantikan formula. Formula yang ada di sini. Ini adalah formula dia. Pi J kuasa 2 tambah Pi J S. Okay. Saya beri masa sedikit untuk anda cuba dulu. Sila beri jawapan. Okey, ya. Yeah. Uh, masih seorang saja yang dapat jawapan ke yang lain? Sila beri jawapan. Okey, kita cuba dulu. Ah, uh. kita tekan kalkulator. Kita tekan kalkulator. So, untuk soalan ini, saya cadangkan anda eh uh, eh macam mana saya? Nak... Okey. Ada jawapan yang lain? Okey, 282 6 6/7. Okay. Untuk soalan ini, saya cadangkan untuk luas permukaan kan? Pertama, kita cuba analisis soalan itu dulu. Berapa muka yang ada dalam bentuk yang ditanya? So, contohnya dalam kon ini, dia ada dua muka. Satu adalah bulatan, satu adalah sektor. So daripada dua ini kita generate. Apakah rumus yang digunakan? Kita tidak perlu uh, hafal, tapi kita perlu faham konsep dia. Minggu lepas kita ada lihat bagaimana kita nak dapatkan rumus untuk bentuk-bentuk yang tiga dimensi. Contohnya ini ada satu bulatan, dengan satu sektor. So yang bulatan adalah pi j kuasa 2, yang sektor adalah pi j s. Di sini s nya adalah tinggi sendeng ini. Okey? So, pertama kita perlu tulis formula. Eh, uh, macam mana ha? Saya nak tekan screen. Uh, Pointer. Okay. First, kita tulis formula adalah pi j kuasa 2 tambah pi j s. Selepas itu, kita ganti setiap satu. Pi 22 7. J. Okay. Untuk ini, jejarinya adalah 5. So, maka 5 kuasa 2 Okey, sini saya cadangkan anda letak satu kurungan supaya jalan kerja anda lebih kemas dan senang kita kira nanti. Okey, ini adalah operasi tambah. Tambah lagi satu sektor adalah pi j s. Pi 22 7. J adalah sama sebab mereka guna tapak yang sama. So, adalah 5. Dan S adalah 13 dengan menggunakan theorem Pythagoras. So daripada sini anda boleh tekan calculator. Okey, bila tekan calculator, sila beri perhatian lah untuk bracket ini. Okey, anda boleh guna bracket Okay. dan tambah. Yang pertama kita dapat 78, okey. Kemudian yang kedua adalah 2 Sifar uh, 204 dan 2 Ya, jawapannya adalah 282 dan 6 per 7. Okey, kedua-dua jawapan ini boleh diterima. Okey, tanya kepada pelajar-pelajar yang dapat jawapan yang betul. Okey, so berapa yang dapat jawapan betul? Ha? Okey, so ini adalah ya, mawadah. Okay, Tania jawapannya betul. So, kita lihat ini adalah jawapan untuk cone. Okay, ini adalah soalan A. So, kita masuk kepada soalan B. Okay, ini uh, ulang kaji juga. Bentuk ini adalah bentuk selinder. Okay, untuk selinder, apa yang kita dapat lihat? Berapa muka yang ada di sini? Berapa muka yang ada? Ya, sila beri jawapan. Berapa muka yang ada di sini? Satu adalah di atas. Ya, betul. Jojin juga yang jawab. Ada tiga. Satu di atas, satu di bawah. Dua-dua adalah bulatan. Dan satu adalah yang melengkung. Ada tiga. Ya, Felicia betul. Ada tiga. Ada tiga muka. Kalau tiga muka, kita perlu kira tiga. Uh, okay, so sini luas permukaan untuk silinder adalah kita perlu tambahkan dua bulatan dengan satu segi empat yang itu adalah melengkung. Okay, so macam mana kita nak cari formulanya? Kalau bulatan adalah pi j kuasa dua. So dua darab pi j kuasa dua sebab ada dua bulatan satu bulatan di atas satu bulatan di bawah so maka 2 pi j kuasa 2 tambah dengan eh kenapa 2 pi j t kita lihat di sini ini adalah satu lilitan ha. minggu lepas kita sudah lihat kenapa dia pi j, pi uh, 2 pi j t sebab di sini adalah satu lilitan di sini lilitan darab dengan tingginya Tinggi yang diberi sini adalah 14. So, kita boleh cuba jawabnya. Okay, macam mana kita nak cari luas permukaan untuk silinder ini? Satu bulatan di atas, satu bulatan di bawah. Maka 2 pi J kuasa 2. Okay, tambah lagi yang melengkung ini adalah 2 pi J darab dengan T. So, 2 pi J T. Okay, sekarang cikgu nak anda cuba selesaikan Oke, okay, mencari luas permukaan untuk silinder yang diberi. Oke, okay, jejari yang diberi adalah 6, tinggi adalah 14. So, boleh cuba jawab. Anda boleh gunakan kalkulator. Uh, okay, First, anda perlu tulis. Dalam matematik, kita cuba susun secara sistematik supaya kita senang faham, orang lain lihat nombor bergi. Nah, bagi maka pun senang, ba? So, kita cuba jawabnya. First, kita tulis formula. Ha, formula ini, jangan tanya cikgu, ada maka kah? Ha, ini sebenarnya bukan untuk maka. Tapi kita perlu tuliskan formula ini supaya kita lebih memahami dan lebih uh, tersusun jawapan kita, kemas Dan kurangkan kesilapan yang akan berlaku. Okay, tidak susah kan kita tulis saja formula. Okay, untuk silinder 2 pi j kuasa 2 tambah dengan 2 pi j t tinggi. Okey, so ada uh, oh ada tiga sudah dapat jawapannya. Okey, so kita lihat jawapan mereka tidak betul ke tidak. Okey, kita susun secara sistematik. Okey, sama dengan okey kalau sini kita lihatnya 2 pi j kuasa 2 Okay, so uh, dan tambah lagi uh, sekali lagi saya nak ingatkan tuliskan kurungan supaya kita senang susun dan tekan kalkulator pun tidak gabra. Okay, 2 pi j, j adalah 6, t adalah 14. Kita hanya salin daripada formula di sini dan tukarkan j, tukarkan nilai j dan nilai t. So, lepas kita tukar, kita akan dapat yang ini. Okay. So, selepas ini kita gunakan calculator. Dengan menggunakan calculator, kita dapat kira. Ini jawapan untuk bahagian pertama. Okay. Ini adalah jawapan untuk bahagian kedua. So, daripada sini, kita dapat jawapan. Wow, Tania, ramai yang betul. Dua-dua jawapan boleh diterima. Adakah dalam pecahan? ataupun dalam perpuluhan. Kedua kita boleh terima. Okay, so berapa yang dapat jawab betul? Tania? Okay, ini jawapan dia. Kita buat ulang kaji untuk silinder. 2 pi J kuasa 2 tambah dengan 2 pi J T. Okay. So, seterusnya soalan yang ketiga. Okay, apakah bentuk ini? Ya, tanya Siti Aisyah dapat jawapan betul. Okey, kita lihat di sini. Okey, apakah bentuk ini? Okey, mula-mula kita perlu tahu untuk mencari luas permukaan, kita perlu tentukan berapa muka yang ada. Luas permukaan. So, berapa permukaan yang ada. Baru kita cari luas de satu demi satu. Okey, di sini kita lihatnya berapa muka yang ada di sini. Okay, depan. Oh, tak pandai saya pakai, Hong. Okay, nanti ya. Depan satu bentuk segitiga. Depa belakang satu segitiga. Lepas itu bawah, bawah, belakang dan yang condong ini. So berapa muka yang ada? Lima. Ya, betul. Senangkan. Ini ada lima muka dalam bentuk ini apa? Prisma ke piramid? Adakah bentuk ini prisma? Adakah bentuk ini piramid? Masih ingat minggu lepas? Okey, saya cikgu sudah beritahu bahawa ramai pelajar yang keliru dengan prisma ataupun piramid. Okey, so ini bentuknya adalah Prisma, yes. Prisma bukan piramidnya. Piramid dia ada satu yang tajam-tajam di atas saja. Okay, so untuk ini bolehkah anda cari luas permukaan? Uh, okay, ini. So tadi kita sudah kata dia ada lima muka betul. So lima muka dalam lima permukaan ini. So kita perlu cari luas. So, kita cuba cari luas permukaan. Okay, luas permukaan. Ada dua segi tiga. Dua segi tiga dan juga tiga muka yang segi empat. Tapi segi empat ini kita boleh kira satu persatu. Kalau di bawah ini adalah tiga darab enam. Kalau yang di tepi, jadi cikgu cuba guna warna yang lain ya. Okey, kalau yang di belakang, ini tingginya adalah 4. Okey, tapaknya adalah 6. So, 4 darab 6. Okey, manakala yang satu lagi adalah yang condong. Untuk yang condong, okey, cikgu cuba uh, dapat lihat tak yang condong ini? adalah Ok, sini dia tidak berikan So kita perlu gunakan Theorem Pythagoras Kalau sini 4, sini 3 Maksudnya sini adalah 5 So 5 darab dengan Kalau ini panjangnya 5 Lebarnya adalah 6 So 3 darab 6 Dengan 4 darab 6 di belakang Dan 5 darab 6 di yang condong So, daripada yang ini, hey, okay, kalau kita lihat bentangannya, kalau kita buka, kita akan dapat T. Yang 3, 4, 5 ini adalah satu segi 4. So, adalah... Uh, dia... Kenapa tidak dapat? Oh, ha, Okey. Ini adalah 3 tambah 4 tambah 5 darab 6. So, luas permukaan adalah, ya, siapa yang dapat paling awal jawapannya? Mahizan Fatma. Ya, Mahizan, betul. Jawapan anda adalah 84. Okey, Chinzu Chin tanya, adakah dia 84? Ya, betul. So, kita lihat di sini ya. Okey, dua segi tiga. Kalau segi tiga adalah setengah darab tapak, darab tinggi. Rapaknya tiga, tingginya empat, maka setengah darab tiga, darab empat. Sebab ada dua. So, satu depan, satu belakang. So, kita tulis cara ini. Dan satu lagi adalah yang panjang. Panjangnya adalah tiga tambah empat tambah lima. So, tiga eh, tambah empat tambah lima. Okey, darab dengan 6. Ataupun anda boleh guna cara ini juga. 3 darab 6 tambah 4 darab 6 tambah 5 darab 6. Ia adalah sama. So, daripada sini kita tekan saja kalkulator. So, dari sini kita boleh permudahkan. 3 darab 4 kita terus dapat 6. Uh, Mesti ya. Ha? Walaupun cikgu sudah praktis ah, ha? masih cikgu tak pandai lagi pakai ini Epic Pen lah. Ha? Minggu lepas cikgu pakai yang uh... Okay. Saya rasa nanti macam mana. Oh. Okay. So sini kita dapat 12. Dan ini adalah 72. Maka jawapan anda adalah 84. Ya, betul. Berapa yang dapat jawab betul? dua saja. Dua orang saja yang dapat betul kah? Yang lain? Anda dapat jawapan yang betul? Ya. So, untuk luas permukaan, untuk prisma ini adalah 84. Dan jangan lupa kita perlu tulis unit. Okey, kalau luas sebab di sini cm, maka cm kuasa 2. Sebab sini ada 3 cm, darab dengan 4 cm. So, dia dapat cm kuasa dua. So 84. Okey, betul Iqbal. Ya, Tania. Tania kepada jawapan yang betul. Okey, so uh, ini adalah C tiga soalan. So hari ini kita masuk satu lagi bentuk iaitu sfera. Okey, dalam sfera, okey, apa yang ada dalam sfera? Pelajar faham ya apa itu sfera? Okey. So sekarang saya nak anda tuliskan jawapan anda. Bentuk sfera wujud dalam alam sekitar. Betul? Mana-mana kita jumpa sfera. Okey, seperti buih, titisan air. Okey, bolehkah anda fikirkan contoh yang lain yang ada dalam bentuk sfera? Okey, sila berikan jawapan. Apakah bentuk sfera yang ada? Yang anda kenal sfera. Ada bentuk yang lain? Ada uh, sfera yang wujud di dalam segi alam sekitar kita. Okey, saya nak anda tuliskan jawapan anda. Apakah yang anda dapat fikir? Yang dalam sekitar. Apa bentuk sfera? Ya, bola. Ya, betul. Bola itu sfera. Semua orang dapat ingat bola saja. bumi. Ya, betul. Bumi adalah sfera. Okey, bola, bumi. Ada yang lain lagi? Apa yang anda? Bola pingpong Ya, betul Planet <laughs> Globe Yes, very good Guli Ya, guli juga uh, Sfera Ya, betul Okay So, pernahkah anda fikir macam mana kita nak cari luas permukaan untuk bentuk-bentuk sfera ini? Okay, bulan Ya, betul Bulan, jauh Ada yang besar sampai planet Ada yang kecil sampai guli itu semua adalah bentuk sfera. Okay, so sekarang. Ini sebabnya adalah ulang kaji kan? Semua pelajar sudah belajar. So, saya nak anda tuliskan rumus untuk luas permukaan sfera dalam ruangan chat. Masih ingat? Rumus untuk luas permukaan sfera. Ini adalah kelas ulang kaji. Maksudnya anda sudah pernah belajar. Kan? So, saya nak anda tuliskan apakah rumus sfera. Masihkah anda ingat? Salah tidak apa ya. Kita cuba saja apa yang kamu masih ingat. Ha, apakah rumus untuk luas permukaan sfera? Boleh ingat lagi? Kalau bulatan adalah pi j kuasa 2. kan? Kalau uh, segi tiga setengah darab tapak darab tinggi. Kalau untuk bentuk segi empat adalah panjang darab lebar. So, apakah bentuk untuk sfera? Luas permukaan untuk sfera. Tadi kita sudah buat ulang kaji untuk bentuk silinder. Okey, silinder adalah 2 pi j kuasa 2 kepada 2 bulatan dan 2 pi j t. Okey, so how about sfera? Kalau sfera, apa dia? Okay, hey, Rama, kenapa? Tarik jawapan anda. Tak apa, tulis saja apakah bentuk sfera. Luas permukaan sfera. Luas permukaan sfera. Okey, dapat tak? Tak ada orang. 2 pi j kuasa 2. Ya, Tania Mahizan. Jawapan anda betul. Luas permukaan sfera yang berjajari j adalah 4 pi j kuasa 2. Okey, 4 pi r kuasa 2. Ya, betul. Itu adalah dalam English, radius. So, 4 pi j kuasa 2 ataupun 4 pi r square. Also correct, kan? Yeah? Okay, hey, tanya kepada tiga pelajar yang dapat jawapannya betul. Eh, dua pelajar saja eh? Mahizan jawab dua kali. Okay, ya. Yeah. Siti Aisyah, betul. Dengan Mahizan, ah, dapat jawapannya betul. So, luas permukaan sfera adalah 4 pi j kuasa 2. Okey, seterusnya. Sudah tahu formula rumus, maka kita cuba jawab apakah jawapan ini? Kita cuba hitung luas permukaan sfera. Untuk ini, sfera ini diberi jejari 7. Okey, kita buat satu ulang kaji yang uh, simple lah ini. Okey, diberi jejari 7. Dan soalannya telah menyatakan gunakan pi sama dengan 22 per 7. So, daripada soalan ini boleh anda kira luas permukaan sfera tersebut. Okay, first kita perlu tahu rumus kan? Rumus untuk sfera adalah 4 pi j kuasa 2. Daripada 4 pi j kuasa 2, saya nak anda hitung luas permukaan ini. Ini soalan yang senang kan? Luas permukaan sfera. Okey, kita tulis formula dulu. 4 pi j kuasa 2. Lepas itu, kita gantikan nilai. 4 pi j kuasa 2. So, kuasa 2 bolehkah saya kira uh, 7 dengan 7 saya eliminate saja? Baik. Yeah. Ya. Okey, boleh tak saya potong dia saja? Okey, 4 darab 22. So saya dapat a uh, 88. Boleh tak? Adakah ini betul? Ah, uh, ini adalah satu common mistake kan, kesalahan yang biasa pelajar buat. So saya nak tegur di sini, ah uh, jangan lupa sini ada kuasa 2. Kalau kuasa 2 maksudnya 7 darab 7. So ini adalah jawapan yang salah sebab tidak lengkap. Ini tujuh. Dia ada dua kali. Kena darab tujuh lagi. So, baru dapat jawapan. So, jawapannya adalah... 80. Eh, 80 lepas ini salah ni. Jawapan yang salah ni. So, apakah jawapan anda? enam, satu, enam. Ini jawapan salah ya. So, jawapannya adalah lapan puluh lapan perlu darab lagi tujuh. Anda dapat enam, satu, enam square centimeter. Ini baru dapat jawapan yang betul. Okey, ramai yang dapat betul. Tahniah. So, kita teruskan. Uh, okay, Ini adalah satu sfera yang berbentuk uh, eh berbentuk sfera. Ini adalah satu bola. So, dalam bola ini saya nak anda cari luas permukaan bola ini. Okay, So, apakah formulanya? Masih ingat? Hmm, ya, saya rasa saya mau tutup ini epic pen dulu. Okay, hey, cikgu pakai ini sajalah, pakai pen saja. Ha. Okey, first, apakah formulanya? Untuk kira luas permukaan, kita perlu tuliskan formula. 4 pi J kuasa 2. Lepas itu, kita gantikan. Pi J. Apakah J-nya? Apakah 20? Boleh saya tulis 20 di sini? 20 kuasa 2 boleh? Nah, ini tak boleh ya. Sebab ini bukan jejari. Ini adalah diameter. Kalau kita nak cari jejari, kita perlu bahagi dengan dua. Okey, baru kita dapat jejarinya adalah sepuluh. So, ini salah ya. Perlu tukar dia. Okey, sepuluh kuasa dua. So, Ya, ramai sudah dapat jawapan yang betul. Tanya. So, 4 pi J kuasa 2. 4 pi J kuasa 2. Maka kamu dapat 1, 2, 5, 7 dan 1 per 7. CM kuasa 2. Ya, betul Mahizan. Ya, perlu bahagi dengan 2 sebab diberi adalah diameter. Okay, so sekarang saya nak uh, anda jawab satu quiz. Okay eh uh, quiz itu eh uh, macam uh, mana ya? Boleh tolong masukkan eh uh, quiz? Ya, tolong saya masukkan yang quiz dalam uh, dapat tak masukkan? Saya tidak dapat tekan apa-apa sekarang. Hangker Cik Getan. Saya hang ke? Okey, dia dengar je. Oh, dengar ya? Uh, ya, yeah, uh -huh. okey. Ada word wall. Uh, sudah keluar ya. Okey, saya nak anda jawab quiz ini. Okey, anda boleh tekan pada link yang diberi. No Wordwall.net no Dapat, Dapat tak? Wow Pro. Okey, no, ya. Yeah, no yang no ini. No no anda no boleh tekan pada link itu saya hang ke? Saya rasa mungkin saya hang kot. Hello. Boleh, boleh. Boleh okay, ha? Okey. Okay. So okay, saya nak anda butang okey. Buat quiz okay. ini. Okey. So kita cuba. kita cuba. Okey, ada yang sudah jawab? Ada empat soalan sahaja. Soalan cikgu start. Mungkin saya rasa uh, internet saya ingat kot. Uh Aha. -huh. Okey, saya nak uh -huh. cuba soalan ini. Ada empat soalan di dalamnya. So, kita buat untuk ulang haji ya. Untuk uh, apakah rumus untuk bentuk yang kita sudah belajar. Selepas ini baru kita masuk ke dalam uh, penyelesaian masalah. Okey, yang melibatkan lebih daripada satu bongkah. Eh lebih daripada satu uh, bentuk tiga dimensi. Okey, ada gabungan. So sekarang saya nak anda jawab empat soalan. Mhm, dapat tak? So ada pelajar yang sudah jawab? Ada empat soalan yang simple saja. Uh, private. Mhm. Mm My activity. Okay. So, saya nak lihat berapa orang yang sudah jawab. Eh, ada, orang, ada yang sudah jawab ke? Ada berapa yang sudah jawab? Dapat lihat tak yang uh, quiz itu? Oh, dah. Fatin sudah dapat ya? Okey. Kalau yang sudah dapat, sila beritahu saya berapa uh, peratus yang anda dapat. Daripada empat, empat soalan. Kalau betul satu, oh siap sudah. Okey. Tapi kenapa saya tidak boleh nampak? Ho? Dah, dah, dah. Oh, Mas sudah dapat ya. Mas Izan dah. Kairin Wafa sudah. Kenapa saya tidak dapat lihat? Bartin, sudah. Saya tidak dapat lihat mereka punya leather board tau. No? Hmm. Tengok result. Cikgu Tang tengok. Hmm. Refresh balik tu dekat atas tu. Mana? Refresh dekat atas. Atas. Yang bulat, bulat tu. Atas. Okay. Saya okay. so so start refresh. See. Ha. Lepas tu. Masih masih kosong lagi sini. Cuba tengok my result cikgu Tang. My oh my result. Reference, ya ya ya. Kakak uh, my, so my result. Ya, ada 22 orang sudah jawab. Ah Thank you cikgu Wong. Ya, my oh, result. Sama. Okay. 8 pelajar dapat betul 4 soalan. So, show more. Wow, chin, zi, chin. Dapat semua betul dalam masa yang paling singkat. 19.8 saat. Okay, mawada. Okay, Kairin, Wafa, Tania, top three. Selepas <laughs> so, ini, okay, nampak nama kamu yang dapat semua betul. Okay. Ini adalah eh uh, quiz untuk hari ini. Okay, so ini uh, kita buat uh, soalan yang simple ya. Macam mana kita nak uh, dapatkan rumus. Tidak apa. Kalau salah tidak apa. Kita buat ulang kaji. So, kita tahu mana kelemahan kita. Okay? So, kita boleh teruskan ya. Sekarang masa 10.24. So, kita ada um, tak banyak masa ya. So, sekarang kita nak uh, teruskan kepada yang ketiga. Enam perpuluhan tiga, perpuluhan tiga. Menyelesaikan masalah yang melibatkan luas permukaan bentuk tiga dimensi. So, apa yang kita perlu lihat di sini? Ini satu ulang kaji dulu ya. Okey, untuk yang ini kita dapat nampak adalah satu bongkar yang terlihat terdiri daripada satu piramid dan satu kubus. Okey, tinggi bongkah ini adalah 11. Okey, ini adalah maklumat yang penting. Tinggi adalah 11. Hitung luas permukaan gabungan bentuk geometri tiga dimensi tersebut. Dan jawapannya adalah dalam bentuk square meter. Okey, iaitu meter persegi tetapi diberi adalah 5 cm dengan 11 cm. So, kita ada beberapa bahagian di sini ya. First, apa yang kita perlu tahu dulu? Nah, seperti apa yang tadi saya bagi tahu, kita mesti tahu berapa muka, permukaan yang perlu kita kira. Kalau kita lihat di sini, berapa muka yang ada. Kita perlu memahami masalah dulu. Menghitung luas permukaan bentuk gabungan geometri tiga dimensi. So, berapa muka yang ada? Di atas itu, berapa? Yang untuk piramid ini, kalau piramid biasa adalah empat segi tiga tambah satu tapak, betul? Ini adalah piramid yang biasa. Tetapi dalam bongkah ini, kita tidak boleh kira ini. Sebab dia bukan permukaan yang di luar. Kita perlu cari luas permukaan. So, luas permukaan kita hanya ada empat segi tiga sahaja. Ingat ya, ini adalah empat segi tiga sahaja. So, di sini jawapannya adalah uh, berapa muka sini? Atas itu sudah ada empat muka. Bawah itu berapa muka? So, sila beri jawapan anda berapakah permukaan yang kita perlu kira dalam gambar raja ini? Okey, gabungan uh, gabungan bentuk ini adalah terdiri daripada atas satu piramid, bawah itu bongkah kubus. So, daripada sini beritahu saya berapa muka yang perlu kita kira. Okey, Mawada beritahu ada sembilan muka. Betul tak? Okey. Adelina pun sembilan muka. Atas itu ada empat segi tiga. Yang bawah itu berapa? Okey. Di sini, depan, satu. Okey. Ada empat kan? Empat segi. So, empat yang di tepi. Dan jangan lupa bawahnya ada satu lagi. Okey. Bawahnya ada satu. Maka ada lima di bawah. Lima segi empat. Okey. Kalau untuk kubus biasa, okey, kalau kita lihat kalau untuk kubus biasa adalah enam muka, betul? Enam X kuasa dua. Tetapi dalam bongkah ini, kita tak boleh kira yang atas itu. Sebab tidak nampak. So, kita hanya ada lima sahaja. Ya, betul? Okey, ada sembilan muka. Okey, so nanti saya padam dulu ya. Boleh faham ah, kenapa kita dapat sembilan muka? Okey, ini langkah pertama. Kita perlu tahu apakah uh, masalah kita. Apa yang ditanya? Apa yang kita perlu buat? So, yang untuk bahagian pertama adalah sembilan muka. Permukaan yang perlu kita kira. Okey, yang kedua kita perlu merancang strategi. Okey. First, kita perlu tentukan bentuk. Apakah bentuk? Ha, ah, kita tahu ini adalah segitiga tambah dengan segi empat. Kalau segitiga ada 4 dan 5 segi ah sorry, empat segi empat segitiga dan 5 segi empat. So, ini sudah okey, yang kedua menentukan rumus, luas permukaan bagi setiap bentuk yang terlibat. So, apakah rumus untuk segitiga? Adalah setengah darab tapak darab tinggi. So, tetapi tapak ini kita tahu kan? Tapak ini adalah lima. Sebab sama panjang bah? Okey, manakala tingginya dapatkah adik-adik cari tinggi ini? Dapat tak tinggi ini? Ini adalah condong. Tidak diberi. Tetapi hanya diberi tinggi dari sini sehingga sini adalah 11 cm. Kalau 11, apakah maksudnya? Kita perlu cari lebih sedikitnya sebab dia tidak beri direct tinggi ini. Okay, so apa yang kita perlu buat? Kita hanya tahu tinggi ini sahaja. Tinggi ini adalah berapa? Mandangkan sini tingginya adalah 11 untuk kedua-dua bongkah. Eh, kedua-dua uh, bentuk piramid tambah dengan kubus adalah 11. So, apakah tinggi di sini? Dari sini hingga ke sini. Sebab di bawah itu adalah 5, betul? Sini adalah Tingginya 5 sudah. So, di sini tingginya berapa anda dapat? Tingginya sini anda dapat 6. Okay, kalau sini 6 cm, okay, kita lihat ya, sini ada satu segi tiga. Boleh nampak? Okay, so sini adalah, okay, kalau sini ke sini adalah 5 cm kan? Apakah panjang di sini? Setengah daripada panjang sisi. Kalau sini 5, sini hanya 2.5. So, tingginya adalah 6. Sebab tinggi keseluruhannya adalah 11. So, bawahnya 5, atasnya adalah 6. So, daripada sini kita perlu cari apakah hipotenus bagi uh, tinggi segi tiga Yang condong itu Okay, so kita perlu tentukan Rumus, apa yang kita perlu guna Okay, seterusnya so, Kita akan masuk uh, Nanti saya padam dulu uh. Okay, daripada sini Kita melaksanakan strategi Tadi kita sudah merancang apa yang kita nak buat Betul? So, bentuk yang terlibat adalah Kubus dan piramid. Jumlah permukaan kita sudah kira di langkah pertama. 5 segi 4, 4 segi 3. So, kita dapat cari formula. Okey, kenapa kita dapat ini? Ah, ha, macam tadi yang cikgu terangkan, kita perlu cari tinggi sendeng piramid. Iaitu S itu. Kalau sini kita lihat adalah 6. Okey, bawah ini adalah 2.5. Okay, so kita akan dapat tingginya adalah 6.5 sebab kita gunakan theorem Pythagoras 6 kuasa 2 tambah dengan 2.5 kuasa 2 maka dan punca kuasa 2 the whole thing then kita akan dapat 6.5 untuk ini luas segi tiga tapaknya adalah 5 Okay, tapaknya adalah 5 dan tinggi S ini adalah 6.5. Okey, yang S ini ya adalah 6.5. So kita dapat lihat ah ada satu segi tiga di dalam untuk kita cari S itu. Selepas kita dapat S baru kita cari luas permukaan yang ini secara keseluruhan. Dan kebetulan untuk bentuk ini adalah kubus. Maka ini dengan ini adalah sama panjang. Kalau sama panjang, maksudnya empat-empat segi tiga itu adalah sama luas. Kalau sama luas, kita boleh kira empat darab satu segi tiga. So, kita dapat, ah ini jawapan dia. Jawapannya adalah satu sembilan lima. Eh, satu sembilan kosong. So, berapa yang dapat betul? Aha. Uh -huh. Yang dapat saya lihat jawapan di sini 2, 3, 5. Okay, so saya nak tanya, adakah ini jawapan yang final? Ha, ini bukan final ya, sebab kita lihat balik soalan. Okay, kita lihat balik soalannya. Nyatakan jawapan anda dalam meter kuasa 2. Okay, ini ada bahagian yang pertama, hitung luaskan. Kita sudah cari Bahagian kedua, ha, jangan lupa dia minta jawapan dalam meter kuasa 2. Okey, so dari sini kita sudah cari. Ha, seterusnya. Ini sudah kan? 190 cm kuasa 2. Tetapi itu bukan jawapan. Kita perlu tukarkan dia daripada cm kepada meter square. So, how to get the meter square? Daripada sini, ah, ha, sebelum ini, kita perlu baca tip sini dulu. Ah. Ha. Satu meter adalah 100 cm. Ini, ah, ha, kita mula belajar ini sejak sekolah rendah lagi kan? Satu meter itu adalah 100 cm. So, bolehkah kita bagi tahu jawapan itu adalah 190 darab dengan 100? Ah, ha, tidak ah, ha. sebab itu ada kuasa dua. Kalau ada kuasa dua, Maknanya dalam matematik lain. Sebab dia perlu darab lagi satu kali seratus itu. So, kita tengok kenapa. Kenapa saya perlu ada empat sifar? Sebab satu meter kuasa dua adalah satu meter darab satu meter. Okay? Dan satu meter itu adalah seratus cm. So, seratus cm darab dengan seratus cm, kita akan dapat sepuluh ribu cm kuasa dua. Maksudnya, satu meter kuasa dua adalah bersamaan dengan sepuluh ribu cm kuasa dua. Okay, so ingatnya, okay ini adalah satu tips. So memandangkan satu meter kuasa dua adalah sepuluh ribu cm kuasa dua. So apa jawapan yang kita dapat adalah seratus sembilan puluh cm kuasa dua. So, 190 cm kuasa 2 ini kita perlu bahagi. Kenapa bahagi ya? Bukan darab. Okay, kita perlu fikir dulu kenapa. Okay, saya tidak galakkan anda untuk hafal. Tapi saya nak anda berfikir kenapa. Kita bandingkan dua. CM dengan uh, M. Meter dengan sentimeter. Mana yang lebih besar? Meter kuasa dua lebih besar kan? Kalau meter kuasa dua lebih besar, maksudnya kita perlu kita perlu bahagi supaya cm itu dapat setanding dengan meter. Okay? Kalau kita nak dapat meter yang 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 kecil kan cm, nak jadikan dia besar meter, kita perlu bahagi. Sebaliknya, kalau meter kepada cm, kita perlu darab. Sebab meter dia memang sudah besar untuk kecil itu dia darab supaya dia setanding. Okey, so di sini kita bahagi 10,000. Maka kita dapat sifar perpuluhan sifar 19 meter kuasa 2. Okey, so ini adalah jawapan terakhirnya. Okey, ada yang dapat betul? Hey. Semua sudah keluarkan jawapan anda ke sebab jawapan salah. <laughs> Tidak apa. Kita belajar sama-sama ya. Okey, seterusnya. Okey. Untuk soalan ini saya nak anda buat sendiri ya. Okey. Hitung luas permukaan gabungan bentuk geometri tiga dimensi berikut. So sini. First, kita perlu kenal soalan kita dulu. Berapa muka yang perlu kita kira? Lepas itu, kita perlu tentukan strategi. Apakah rumus yang kita perlu guna? Okay, so selamat mencuba. Saya nak anda cuba untuk soalan ini. Okay, cikgu sedang tunggu jawapan anda. Tidak apa, salah tidak apa. Jangan malu-malu ya, kita bagi saja jawapan. Kita ini sama-sama belajar. Semasa belajar memang ada kesilapan, betul? Tidak apa. Asalkan kita memahami manakah kesilapan kita dari sana, kita berusaha. Kita cuba belajar yang betul. Mana yang betul, kita belajar. Okay, kita belajar daripada kesilapan. Kalau tidak silap, tidak kita belajar kan? So, kita tengok sini. Berapa muka yang ada? Ha, saya nak anda cuba ya untuk soalan ini. Bentuk apa yang kita nampak? Tadi kita belajar sfera adalah empat pi j kuasa dua. Baik, tetapi yang ini bukan bentuk sfera. Dia adalah satu bentuk hemisfera. Apa maksudnya hemisfera? Kalau satu sfera, kalau luas permukaan sfera adalah empat pi j kuasa dua, tetapi di sini adalah setengah. Daripada satu bola itu, dia hanya ada setengah. So, kita perlu bahagi dengan dua. So, untuk bahagian di atas ini adalah 4 pi J kuasa 2 bahagi dengan 2. Ha, nah, so, kita dapat ha? ada berapa muka di sini? Yang melengkung di atas satu. Yang melengkung di tepi. Ada satu. Yang bawah ada satu. So, kita perlu faham soalan dulu. Berapa permukaan yang ditanya? Satu di atas, satu di tengah, dan satu di bawah. Maksudnya dia ada tiga muka. So, kalau tiga permukaan, kita kira satu demi satu ya. Kalau yang atas itu adalah hemisfera. Kalau hemisfera, 4 pi j kuasa 2 bahagi dengan 2. Ya, betul Karin. Ada tiga permukaan. Sebab ini adalah satu gabungan. Luas permukaan adalah yang di luar. So, atas satu, tepi satu, bawah satu. Okay, kalau hemisfera yang ini, yang di atas itu adalah 4 pi j kuasa 2 bahagi dengan 2. Jadi okay, kita bahagi dengan dua sebab dia setengah daripada satu sfera. Okay. Kemudian yang tepi itu, apa tepi itu? Ha, ah, itu adalah silinder kan? Silinder, okay, kita buat sedikit ulang kaji lagi. Okay. Untuk silinder adalah macam ni kan? Kalau silinder biasa, kita perlu ada dua bulatan tambah dengan satu segi empat yang melengkung itu. Yang melengkung, cikgu buka dia, dia akan jadi satu segi empat. So, kalau dua bulatan, ini adalah J. So, maka kita dapat dua pi J kuasa dua. Satu bulatan, pi J kuasa dua. Dua bulatan, dua pi J kuasa dua. Okay? So, yang melengkung ini adalah... Yang ini kan, ini adalah sama dengan lilitan. Sebab dia lilit dia. Satu bulatan, ok, lilit dia. So, untuk lilitan adalah 2 pi J. Uh, saya rasa pen ini macam kurang nampak kan? Cikgu cuba tukar dia jadi hitam. Ok. So, di sini, nampak tak? Hmm, ok, sini ya. Ini adalah 2 pi J. Untuk panjang ini. Okey, lilitannya dan tinggi tingginya adalah sini. Oh, uh oh, berapa tingginya? Dapat cari tinggi tak? Okey, kita perlu cari di sini dulu. Kita lihat ini adalah satu hemisfera. Okey. Boleh adik-adik beritahu saya apakah panjang jejari? Okey, apakah panjang jejari yang diberi? Panjang jejari. Kalau di sini adalah diameter. Diberi 10 cm. Kalau diameter adalah 10 cm, apakah panjang jejari ini? Jejari ini, ya betul Joji dapat 5 adalah 7. Okey, so kalau sini 10, sini adalah 5. So, sini adalah, ya betul, Alfanor. So, ini adalah jejari adalah lima. Betul? So, daripada sepuluh bahagi dua, kita dapat jejarinya adalah lima. So, kalau sini lima, berapakah tinggi sini? Ini pun lima juga kan? Sebab induk adalah satu sfera. Kalau sfera, jejarinya ke mana pun sama. So, lima cm. Kalau sini 5 cm, sini pun 5 cm. Okay? So, kalau sini 5 cm, berapakah tinggi untuk uh, silinder ini? Ya. Yeah. So, kalau sini 5, keseluruhan tingginya diberi 12, maka sini adalah 7 cm. Okay? Ya, yeah. uh, Jojin betul. T, uh, T. Jojin. Yes. 7 cm nya tingginya adalah 7 cm. Daripada 5 cm, tingginya silinder adalah 7 cm. So, ini kita boleh tulis di sini adalah 7 cm. Okay. So, untuk di atas adalah 4 pi j kuasa 2 per 2 untuk permukaan yang melengkung di atas, yang hemisfera itu. Manakala yang melengkung untuk uh, silinder itu, apakah jawapannya? Okay, saya tukar balik merah ya. So, untuk melengkung ini, kita akan dapat 2 pi j t. Apakah t-nya? 7. Okay, 2 pi j t. T adalah 7, maka ini adalah t. Okay? So, kita sudah settle ya yang atas. Empat pi j kuasa dua per dua. Yang tengah-tengah, ok, adalah tu pi j t. Manakala yang bawah, permukaan yang ketiga. Di bawah. Ha, apa bentuk ini? Bulatan kan? Kalau bulatan adalah pi j kuasa 2. Dan jejari diberi adalah 5. So, boleh dapatnya? Ini melengkung 4 pi j kuasa 2 bahagi 2. Okey, sebab dia setengah daripada sfera. Okey, so yang kedua yang melengkung itu adalah 2 pi j t. Sebab kita dapat lilitan dia darab dengan tinggi. Kalau dibuka, dia akan jadi satu segi 4. Okey, segi 4 yang panjangnya 2 pi j dan tingginya adalah t. So, maka 2 pi j t untuk muka yang melengkung. Yang permukaan ketiga adalah yang di bawah. Yang di bawah itu adalah satu bulatan. Bulatan adalah pi j kuasa dua. Okay, so tiga muka kita sudah tentukan strategi macam mana kita nak kira. So sekarang kita perlu melaksanakan formula. Eh, melaksanakan pengiraan anda. So saya nak anda kira ya. Daripada yang tadi, okay? So macam mana anda kira? Ha. First, tuliskan formula yang perlu. Gantikan formula. Lepas itu saya nak anda tekan kalkulator untuk dapatkan jawapan. Okay? So diberi satu minit boleh? Ya, untuk pelajar yang uh, masih kurang faham, anda boleh tengok balik video nanti, okay? untuk uh, Belajarlah Okay? Kalau tidak faham, tidak apa. Yang penting kita belajar. Okay? Yang tidak faham, kita belajar sampai faham. Baru anda dapat berjaya. Okay. Ah, betul tu Cik Okay, masa, masa dah ceburu kita ni. Oh, oh 10.45 sudah. Ha, ha, Habis sudah. Rasa ya? boleh terus okay. bagi-bagi pada budak tu. Okay. Ya, okay. So yang ini tadi saya tidak okay, terangkan. Okay. <laughs> <laughs> ya betul. Bruno saya berbaca. <laughs> okay, so ini adalah jawapannya. Okay, untuk pandangan uh, masa sudah tidak mencukupi, so saya tidak dapat terangkan soalan yang ketiga. Ah, yang tadi itu ada dapat yang, uh, okay, sorry. Untuk soalan ini ada dapat yang jawapan yang betul. Belum sempat buatnya. Okay, okay tapa. Nanti, uh, kalau tidak di, ah, ya ada seorang sudah Muhammad Irfan. Okay, Tania, jawapan yang betul. Pelajar sama dengan jawapan pun? saya. Ya, boleh screenshotnya. Cik Getan Okay, untuk, aa, ya, bagi pelajar screenshot jawapan. Bagi oh, pelajar screenshot, screenshot lah. jawapan tadi boleh tu. Okey, ya, boleh screenshot jawapan ini, okay. Uh, ini adalah jawapannya yang belum dapat jawapan. Nanti screenshot soalan next pula Lepas itu yeah. tuliskan dalam kotak. Okay, betul. Okay, untuk soalan yang ketiga, okay, saya akan bagi anda. Okay, ini so screenshot untuk soalan untuk jawapan ini. Jawapan ini screenshot saja ya. Okey, ini adalah soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga. Uh, oh, ini adalah jawapan. Ha? Ah. Ini adalah soalan dia. Raja menunjukkan sebuah pepejal berbentuk cuboid dengan tapak segi empat sama. So, saya nak anda screenshot jawapan eh, soalan ini dan cuba jawab. Okey, dan berikan jawapan dalam uh, komen. Okey. Ah, Kalau anda tidak faham, anda boleh bagi tahu saya. Nanti saya sediakan satu video penerangan untuk anda supaya anda belajar daripada sana. Okey. Ini diberi luas. Oh, ini soalannya ada terbalik sedikit ya. Diberi luas. Bukan suruh anda cari luas. Dia dia diberi luas dan cari luas permukaan. Okey, cuboid. Ini dia bagi dia bagi salah satu luasnya adalah PQRS saja. So dia nak suruh tak anda cari tidak. luas permukaan. Mari cuba. Okay, so ah, ini soalan okay, dia Okay, kita okay, bagi kepada so, moderator sekejap. Terima kasih Cikgu Okay, so sampai sini Saja screenshot soalan ini Dan jawab dalam hmm. ruangan chat Okay, seterusnya uh, Saya uh, Okay, saya uh, Serah balik kepada moderator kita Cikgu Oja, okay thank you Okay, terima kasih Cikgu Tan Atas perkongsian hebat tadi sampai tak cukup masa ya. <laughs> Okey. Kita juga kepada pelajar-pelajar yang masih bersama kami dari awal okay, kelas ini. Okey, di sini ditayangkan beberapa tuition online percuma untuk subjek matematik lah sepanjang minggu ini. hari Rabu tiga setengah petang okay, bersama Cikgu Wong. Okey, bawah tajuk bahagian C peperiksaan tahun. Okey, tiga setengah petang hari ini. Untuk hari Kamis jam dua petang bersama Cikgu Kamaria. Okey, ulang kaji dan akhir tahun tingkatan satu. Okey, sesuai lah eh. Form 3 pun boleh join ni. Okey, dan yang terakhir pada hari Sabtu lima petang bersama Cikgu. Okey, ini sambungan modul algebra. Uh, siri yang kelima untuk tajuk kembangan ukapan algebra. Saya rasa itu saja untuk kelas pagi ini. Okey. Semoga ianya semua bermanfaat lagi. kepada semua pelajar. Okey, Cikgu Alan ada tambah? Cikgu Tang ada lagi tu. Cikgu tu ya, dua kelas tu. Adalah, Cikgu Dedan ada nak tambah apa? Ya, ini adalah untuk yang uh, menengah atas ya. Okey, hari Kamis esok pukul 11. Uh, saya ada kelas untuk uh, garis lurus. Manakala untuk pelajar yang uh, matematik tambahan, okey boleh share juga adalah uh, hukum linear oleh Cikgu Ho. Okey, Cikgu Ho ada bersama dengan kami minggu lepas ya. Okey. so itu saja. Uh, uh, untuk makluman okay. semua, anda boleh dapatkan semua maklumat yang uh, tuition online percuma ini dalam www.academyyoutuber.com. Okey, nanti Cikgu akan sharekan. Uh, alamatnya, okay. So sampai sini saja. Thank you. Okay, terima kasih semua. Okay. Jumpa lagi. Bye. Bagus. Bye. Bye. Bagus. Bye. Bagus. bagus. Bye. bagus, bagus.